Inilah sebab kenapa orang suka makan sambal. Sambal sebagai pelengkap hidangan, sambal menambah selera makan. Tak ada lauk lain pun tak apa, janji ada sambal. Ha, sambal akan menjadikan momen makan anda menjadi bertambah best. Ha, tak percaya? Hari ini saya nak kongsikan dengan anda satu sambal, iaitu daripada sambal budak kecil. Ha, kids friendly, jadi maksudnya anak-anak kita pun boleh makan tau. Okey, jadi sambal budak kecil ni sangat mudah dibawa travel. Yang paling bestnya digunakan pouch ni supaya kita tidak perlu sudu lagi. Hanya picit sahaja, tuang ke atas pinggan ataupun nasi, dah boleh makan sambal. And the most important is ready to eat and is kid friendly. Tiada bahan pengawet ya, jadi tiada pewarna tiruan. Jadi sambal ni memang original dan selamat dimakan. Untuk maklumat anda, sambal budak kecil versi kids friendly ni merupakan ada bahan seperti bawang, udang, sotong, ikan bilis dan dalam proses retort. Dia tiada bahan pengawet dan tiada juga MSG tambahan. Jadi memang sangat mudah dibawa travel, di mana pouch RTD ni tak perlu lagi tercari-cari sudu. Jadi memang boleh makan bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Ha, jadi anda mesti kena dapatkan sambal budak kecil ni. Jadi kepada peminat sambal, anda wajib kena dapatkan sambal budak kecil ni sekarang. Ha, jadi tunggu apa lagi? Dapatkan sambal budak kecil dengan klik link sekarang.